Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Eh, kita dalam uh, podcast logam berharga, uh, saya ucapkan selamat datang kepada tuan Syukur uh, ini kita dalam episod ke-21 dah. Ah 21. Lah. Uh, okay. Jadi uh, untuk perbincangan ni kita sebenarnya dah lama kita cuti lah Sampai episod ke-18 <laughs> nah, Sekarang ni kita buat episod uh, Daripada episod ke-19 ni Kita banyak bincang tentang uh, money mechanics Di mana Tuan Syukur akan uh, assist kita Akan bantu kita Macam mana konteks dia dalam logam harga, hmm. dalam logam harga lah. Jadi uh, uh, kita cuba lah, kaitkan dengan perniagaan harian kita lah Uh, di mana orang berniaga ni saya boleh kata susah lah. Kan uh, saya, uh, saya ajuk lah. Kadang, Kadang orang Cina cakap ini berniaga susah. Susah mau cakap. Kan. Kalau kita kata rugi orang tak percaya. Betul. Uh, tapi kalau kita un kata untung orang lengki. <laughs> Apa macam <mau> orang cakap? <laughs> dia tak boleh nak kata. Uh, <laughs> jadi kita keadaan ni kita nak bagi panduan lah pada orang berniaga. Di mana tentang uh, kitalah kita kait dengan emas sendirilah emas diri kita boleh kait macam-macam komoditi. -macam Di mana uh, saya selalu share dengan tuan Joko, uh, dalam emas pun uh, atas harga turun naik uh, kita kena jaga stok kita kalau kita biasa uh, apa jual beli jual emas dalam katalah 200 gram sebulan okey uh, kita kena jaga cycle kita Uh, cycle uh, Mungkin stok beli Dengan stok lantangan Dalam Cycle yang sama Maksudnya 200 gram uh, Pusingan 100 gram ke 200 gram lah uh, Jadi uh, uh, Saya nak Kata salin barang Salah satu, satu teknik Dalam uh, Money mechanics uh, Di mana uh, Katalah masa kita beli tu 450 ringgit Satu gram uh, Bagi contoh lah <tuh> uh, Jadi kita biasa Letak uh, Kita punya Margin kita RM10 Jadi RM460 Jadi tiba-tiba harga jatuh 440 ha? 440 jadi kita majin kita kekal RM10 jadi tak salah kalau kita jual uh, dalam keadaan RM450 nampak macam rugi tapi kita beli stok baru dalam keadaan 440 tadi hmm. Haan, jadi uh, benda tu hanya salin barang saja kita kekalkan kita punya majin Haan, hmm. mungkin Tuan Syukur boleh terangkan kita orang-orang tentang emas sekarang oh, okay. jadi yang isunya eh, salin, kan? eh, salin barang lah salin barang Okey. Dalam konteks emas pula, kalau kita nak mudahkan, Jasmine kita dagangkan lah. So, ada dua, dua aspek yang kita perlu rujuk lah. Sama ada, kita nak kekalkan mata wang tu, currency tu, nilai, nilai mata wang, atau kita nak kekalkan unit berat tu. So, ada dua lah. Kita ambil dengan mata wang dulu. Kalau mata wang tu, kita kata, okay, kita ni modal hanya RM4,000, enam ratus bersamaan dengan sepuluh gram hmm. eh masa kita beli itulah so nak kekalkan dengan 400, ratus uh, empat enam ratus ringgit ni sebagai modal dan modal ni sesuai dikekalkan hmm. so you rolling macam ni, whatever profit whatever loss you akan kekalkan modal 4,500. lima ratus atau lima ratus senang kira eh lima ratus lah kata lima hmm. ribu untuk sepuluh gram hmm. so kalau harga turun hmm. apa yang berkesan rugi lah kita. Rugi tak kan? Ah, eh, nak nampak rugi lah kan. Okey. Maksudnya kita tak boleh kekalkan modal tu lah. Oh. Eh, modal tu kita dapat kekalkan. Dan hmm. kalau kita jual pada waktu rendah, then you tak akan dapat kekalkan nilai modal tersebut. Hmm. Eh? Tapi bila harga tu naik, modal tu kekal RM5,000 dan you dapat lebihan. Hmm. Eh? Okay. Berat tu kekal lah. Hmm. Okey. Kalau kita, modal kita, kita sonok naik lah masa ah, tu. Ah, sonok naik lah kan. Turun ya. lah buat. Ah, tak. turun tu. Jadi ah. kita biasanya bila merujuk pada currency, kita ambil averaging lah. Averaging nilai tu dalam masa setahun. Ah. Jadi ada turun dan ada naik. Hmm. Eh. Dan bila ada perubahan sama ada rugi, ada, ada kekurangan, ada penambahan. Dan bila hujung tahun tu, you kekalkan you ni modal RM5,000 dan lebihan tu, itulah keuntungannya. Hmm. Ha, ah, eh. Berapa kali you pusing, tak salah modal tu kekal RM5,000. Hmm. Okey, itu dari segi currency. Hmm. Dan uh, di sebelah emas pula, you kekalkan berat. Oh, untuk emas kita kekalkan berat. Haa, nah, kekalkan berat. Hmm. Dan you tak boleh kata, oh, oh saya tak nak, oh, saya nak. You kena buat pilihan, mana you nak. Jadi hmm. untuk emas, kata you nak kekalkan 10 gram. Hmm. Okay? hmm. So, antara you jual dan beli, stok you tetap 10 gram. Hmm. Kalau harga tu naik, hmm. you kena tambah lah. hmm. Okay. nilai tu, kita oh, ha, tambah lah nilai tu Eh, hmm. pasal bila harga naik kemampuan you dengan currency tadi berat juga kan kurang, tak boleh, you tak boleh beli je. you kena top up duit untuk kekalkan stock hmm. kalau harga tu turun hmm. you akan dapat lebihan berat, hmm. jangan beli lebihan berat tu, hmm. kekalkan stock tu 10 gram kekalkan, ha, ha. kekalkan. Okay. tu dapat lebihan dia, so either way anyway, uh, objektif dia, di mana kita nak berpegang sama ada nak pegang atas currency atau buat. Ha, eh? Jadi itu kelebihannya lah sebagai ni hmm. asas lah menentukan. Hmm. Dan dia kata saling tukar stok dengan stok tu sama je. Konsep inventory lah. Ha, inventory lah. Hmm. Uh, lah. hmm. Uh, mas ni. Hmm. Kalau dia kata you nak kekalkan 10 gram dan you stok inventory mesti 10 gram je. Hmm. Hanya yang berbeza nilai yang you beli dan you jual. Ha, uh, right? Kita kekalkan margin kita tu. Ah uh, kekalkan margin. Sama you untuk. Tapi untuk kutang umum, kita tak boleh kira hari ni untung, besok rugi. Tak ada. Hmm. Aa, dalam apa-apa perniagaan, dia mesti 12 bulan. Hmm. <laughs> ha, you, you ambil averaging dan you tahulah berapa keuntungan dia. Hmm. Kadang-kadang, kalau you nak lagi bagus, orang kata dengan RM1, you boleh dapat RM100. Hmm. Boleh tak? Hmm. So, berapa kali you kena pusing RM1 untuk dapatkan RM100. Hmm. Ha, ada sebab yang RM1 tu, Masuklah profil. Hmm. Ha, eh? Modal RM1 hmm. je. Kan? Dari RM99 tu, kuih yang hmm. besar, dia boleh profil lah. So, kita, kalau kita pegang kepada kekalkan gram, so kita nak gantikan gram tu balik. Ya. Yeah. So, tu kita tak risau turun pun tak boleh lah. Ha, turun tak apa. Ha. Ha, ada way. Hmm. Tapi kalau risau dengan modal cash, ha, them, uh, you pegang pada modal. Jangan fikir pasal berat pula. Hmm. Ha, jangan campur adukkan keadaan ni. Hmm. Ha, dia agak berbeza uh, perspektifnya lah. Hmm. Ha, macam yang kata tadi, uh, hmm. eh lah, kat mana kita nak cari keuntungan, hmm. nak kurangkan kerugian. Hmm. Eh? Jadi itu biasanya hujung tahun lah, sampai dua bulan. Hmm. Ha, itu pandangan saya lah dalam konteks uh, hmm. uh, apa kata -kata, guna logam berharga ni lah. Okay, uh, logam berharga ni kalau terutamanya emas ha. saya pun tak berani nak cakap. Sebab apa margin tu sikit sangat. Ah, ya, nah, betul. Saya, ha, itu itu. Ah, ha, ha. mungkin uh, tadi Tuan Syukur ada sebut tentang cycle. Ha? Ah, ha. cycle. Jadi uh, saya, mungkin saya boleh share dari segi money mechanics. Ha. Uh, kita uh, cakap barang-barang runcit dah senang cakap. Ah, ha, ha, betul. Ha. Contohnya macam uh, kita boleh kira. Kita selalu orang kira simple margin ni uh, 30%. Ah, ha, betul. Ya? Jadi uh, bapa, kita beli RM1, jual RM1.30. Betul. Ha, untuk cepatlah. Ya. Yeah. Ha. Jadi uh, 30% tapi dalam masa sama kita cuba bandingkan simple margin dengan cyclic margin. Ah, ha, ha, cyclic margin. Kalau cyclic margin tu kita kita, kita ambil margin 10% saja. Aha. Uh -huh. Tapi sebab kita jual muas, beli singgit jual singgit 10%. Ni sebagai perbandingan. Ya, lah. lah. kan, uh -huh. Kita tengok ni. Uh -huh. Saya simplkanlah. Hmm. Ha, jadi kalau lajunya cycle, pusingan tu laju. So kita katalah dia laju mungkin seminggu uh, 10%. Kalau 4 minggu, dia 40% betul jadi cyclic margin tu lebih penting daripada simple margin betul ha, simple margin tu saya letak uh, beli dan jual, tu simple margin lah simple margin ha. lah tapi sekarang kalau uh. kita kekalkan 30% yeah. dia mungkin jadi apa, barang slow uh, barang slow aa ha, jadi mungkin hmm. saya tak dapat terangkan yang baik tentang emas mungkin emas pun kena tengok margin tu yang nah. banyak dan tapi nak cepat nak cepat, nah, ok saya tambah sikit lah ha, Okay. ok uh, kalau kita okay. tengok dalam F&B eh food and okay. beverage kan Okay. Dia uh, jual uh, nasi lemak lah itu. Hmm. So orang jual nasi lemak dia ada satu majin lah Semua akan dapat majin lebih kurang sama hmm. So apa dia buat perubahannya uh, Kalau dia boleh cover uh, Macam ni saya nak sebut eh Kekerapan tadi lah Biasa dia jual uh, nasi lemak ni kita boleh jual dari pagi sampai tengah hari Hmm. Okay. Eh? Okay. So, dulu dia buat 10 bungkus, maka margin dia berdasarkan 10 bungkus lah. Hmm. Ah, ha, tapi kalau dia nak kalau dia nak margin sama. Tapi cash dapat tu ada lebih. Hmm. Ha, okay. mm. Jadi dia akan ulang 3 kali. Hmm. Maksudnya dia akan dapat margin sama, percentage. Hmm. Tapi cash dia bertambah. Hmm. modal pun bertambah lah. Eh? Hmm. Okay, banding pula dengan emas tadi. Hmm. Sebab emas ni margin ni kecil. ya. Yeah. Eh, kecil eh. Semua orang tahulah kecil. Yeah. Tak adalah macam runcit. Hmm. Yeah. Barang-barang runcit ni. Barang runcit ni boleh pergi 30%, 40% hmm. Yeah. Yeah. Ah, sekali jual. Hmm. Yeah. Emas ah. ni dia sebab dia margin ni kecil. Kekelapan dagangan tu diperlukan. Yeah. Eh, kenapa? Contoh kalau katakan setiap satu gram dia boleh untung RM10. Hmm. Tak kata RM10. Mm. RM10 daripada RM500, mm. berapa persen? Mm. 0.1%. 30% hmm. So kalau you kata you nak capai 10%, you kena ulang lah. Mm. Itu sebab saya dapat, uh, dapat lah ada orang nasihat saya. Hmm. Satu kilo, dulu lah eh, dulu eh. Hmm. Kalau you rolling 10, 20 kali, you dapat satu kilo. Oh, okay, okay. That's my about 20% lah. Oh, 20%, ha, 20 tinggi lah. Tapi hari ni, you kena lebih dari tu. <laughs> okay. Uh, lebih itu sama margin ni makin kecil lah. Hmm. Sama uh, persaingan tu hebat. Ya. Okay? Hmm. Dan itu saya kata uh, kekerapan uh, simple margin dengan cycle margin. Mmm. kita galakkan yang cycle margin. Jangan hmm. apa-apa perniagaan hmm. kalau kita boleh ulang jual uh, barangan kekerapan uh, yang tinggi dia akan menghasilkan apa kita panggil uh, margin yang terkumpul. Ah uh, majlis tukang pol lebih besar lah. Hmm. Okay. Tapi majlis ni sama je. Kan? Hmm. Nah, kalau dia 10%, 10% lah. Hmm. Tapi bila kita ulang jualan tu, kekerapan tu makin tinggi, maka dia punya pulangan dia makin besar, bertambah. Kehidupan manusia Kita diberi rahmat rumah dan kehidupan Bermula dengan air, awan, bukit, tumbuhan dan ternakan Alhamdulillah, nikmat Allah mana mahu kau dustakan? Pihak zakat dan wakaf menerima zakat wakaf emas perak. Ada yang terima ringgit Malaysia, ada yang terima dalam bentuk logam berharga. Bayar zakat emas dengan emas atau ringgit. Bayar wakaf emas dengan emas atau ringgit. Sila rujuk agensi zakat dan wakaf negeri berdekatan anda. Terima kasih tuan. Pembayaran zakat emas tuan dan wakaf emas tuan telah disempurnakan. Pihak zakat akan agihkan kepada asnaf yang layak. Asnaf terima zakat, berbelanja barang dapur, majukan diri. Asnaf sebagai perangsang ekonomi. Asnaf sebagai pengguna, ekonomi terangsang dan makmur apabila asnaf diraihkan. Uh, uh, perkara yang kita sebut ni Kita nak galakkan cycle margin ni Ya yeah, so, Cycling margin Jadi uh, mungkin saya boleh Tambah sikit lagi ha. Tentang cycle margin ni Kena hati-hati juga Jangan kita Tak apa-apa jual murah Nanti jual, jual murah nanti Kalau kita Lagi banyak Kita boleh untung uh, Tak semudah tu nah. uh, Saya mungkin nak Bagi input sikit Tentang Kos eh Kos uh, di sini ada Saya boleh Letak, uh, letak ada dua jenis kos Ada kos tetap Uh, contohnya macam bangunan, uh, sewa sewa office ke, sewa kedai. itu yeah. uh, kos tetap. Okey. Uh, yang kedua ialah kos berkadar. Kos berkadar artinya uh, macam duit api apa ni elektrik. Uh, artinya kita uh, elektrik tu kos berkadar. Kalau kita tambah peti ais lagi tambah uh, lah. Tambah Fas lah. Ha. Lah. bil elektrik tu utilities uh, lah. Uh, kemudian air, api, hmm. uh, api uh, itu kos berkadar lah. Jadi, dua-dua uh, ni kita kena kompainkan uh, dan kita kena pasti kita punya kos lepas kita. Ya. Yeah. Uh, jadi, uh, dia tak semudah tu. Sebab tu kadang-kadang kita kena mix up. Ada dua kos. Uh. Satu, kos uh, yang premium, yang mahal sikit. Ah. Satu lagi, kos yang nak kita nak pergi laju. Uh, jadi, kita cuba bezakan kadang-kadang, contohnya, barang-barang uh, baru kan, kita boleh jual apa. Kita jual premium lah. Uh -huh. uh, jual premium katalah Apple baru lagi kan. Kita jual premium, harga mahal lah. Uh, lepas tu, uh, kita kena kira betul-betul kos lepas kita berapa. Jadi, kos premium tu membolehkan kita dapat capai uh, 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 menghampiri kos lepas kita. Uh, kemudian, bila kita tengok dah Apple tu sehari dua hari, kita jual murah. Jadi, uh, di situ baru kita kata lagi murah, lagi banyak kita jual, baru dia lepas kos lepas. Uh, jadi, baru kita boleh dapat untung dia tak semudah kata uh, jual murah saja Yalah. tapi kalau tak lepas, tak lepas lepas kita rugi begin, rugi rugi uh, jadi uh, mungkin uh, dalam ni uh, saya akan paparkan dalam apa dalam video nanti Men... uh, macam mana uh, kos uh, tetap dengan kos berkadar ni uh, dia kena combine kan yeah. uh, jadi baru kita dapat menafatkan cyclic margin tu menafakkan sebab nak tambah sikitlah takdelah orang buat hari-hari buat apa? jualan murah kan. Okay. okay. Unless <laughs> uh, uh, jualan ramahlah. Ah, uh, okay. <laughs> jualan ramahlah kan. Uh, jualan murah ni bukan this uh, seasonal. As is name. Dia tak akan lama lah Itu pun dihadkan. Nah, dihadkan hmm. uh, satu orang dua dua paket saja. Nah, ha, ya betul. Ha, betul. Ya betul. Ha. Tapi nak saya nak terus bandingkan dengan emas ni saya tak banding sebab sama so, uh, susah. Uh, susah uh, dia tak ada uh, jualan murah. Ah. Uh, okay. uh, mas ni sebab dia harga dia bukan harga yang boleh dikawal selia. Okay. Ha, eh, bukan boleh kita kata I, uh, dia is not a fixed price. Uh. Dia based dengan komoditi uh, punya harga kan yang ditentukan okay. oleh lah, hmm. Uh. dan pihak tertentu lah uh. perubahan harga tu. Jadi agak sukar untuk kita letakkan satu nilai yang fix selama setahun. Uh. Okay? Nah, keduanya uh, kebanyakan produk, produk emas yang ada di tempatan ni dia lebih pada value added lah. Mm. value added maksudnya harga premium mm. atas reka bentuk dan sebagainya ah, mm. bergantung pada pengeluar masing-masing mm. jadi kalau harga runcit tu agak susah lah kita susah untuk cuma bank mamas dia ada harga runcit kita panggil recommended uh, RPP recommended price hmm. Uh, recommended price apa? retail price oh, retail price uh, recommended retail price oh, uh, RRP, okay. RRP. Setiap persatuan tetapkan lah. uh, tak? tak. Uh, biasanya RRP ini ditetapkan oleh uh, komuniti runcit. peruncit. Hmm. Ha, dia menentukan harga lah. Hmm. Uh, tapi tak sebenarnya satu harga kawalan hmm. uh, oleh kerajaan. Hmm. Uh, hanya pada uh, yang ditetapkan oleh kerajaan, yang diwartakan oleh kerajaan, hmm. kalau dia letak RRP, uh, itulah harga runcit dia. Tak boleh ubah. Hmm. Ha, eh. Macam beras lah contohnya kalau harga runcit tu RM48, hmm. tiba-tiba orang nak jual RM50 tak boleh. Nah, oh, ha, salah dari segi menendang. ah, RRP. Tapi dalam konteks emas pula, kita tak ada RRP. Oh, tak ada ha, lah. dia ada, tapi dia tidak dikuatkuasakan lah. Hmm. Ah, ha, dia itu, pulang, itu sebab persaingan tu hebat, maka ada yang tak ada upas. Upah apa ni? Upah pembuatan, eh? Uh, charge upah tak ada. Kadang-kadang harga semasa tu tak, tak sama dengan harga hari ini Bergantung pada hmm. uh, strategi masing-masing lah. Hmm. Eh, untuk menambat uh, pengguna ni lah kita kita lihat macam uh, dalam perbincangan kita podcast dengan Money Mechanics ha yeah. kan? uh, kita bawa minta Tuan Syukur bagi assist kita dari segi Money Mechanics yang harian-harian uh -huh. macam kita tolak tuli tu satu gram <laughs> kan yeah, uh, sampai ke macam uh, uh, apa air air air, air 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 nyok buat apa isi kelapa uh, ah, Isi kelapa ya, apa kan ha ah. cara kita nak import ke kita nak hmm. begandatuk uh, hmm. jadi uh, sebenarnya uh, yang hari kali ni episod ni kita ada sebut tentang Uh, retail macam mana retail menyebabkan apa ni barang-barang uh, margin cyclic margin apa tu nah, kan? saya, ha? so, lah. saya nak sentuh sikit tentang sebab kita dah sebut tentang inflasi sebelum ni ya hmm. ha? jadi inflasi ni pun uh, satu curve yang exponential yang hmm. melampau ya ha? jadi uh, hmm. suka siapa kajian nak buat pun suka nak buat Betul. Ha? sebab dah dah macam saya kata macam lightning strike high voltage hmm. ha? kalau kena petir tu apa sistem pun akan musnah ya ha? Jadi uh, saya nak cuba bandingkan dengan ekonomi. Di sini tadi kita sebut tentang mikroekonomi. Uh, -huh. uh, saya sentuh sikit makroekonomi. Susah uh -huh. sikit nak faham makroekonomi uh -huh. ya. Jadi kita pandang kita Malaysia ekonomi ni mungkin sederhana lah. InsyaAllah sederhana. Kita ada jalankan ekonomi lagi. Tapi kita tengok negara-negara uh, hebat macam uh, Singapura, Jepun, Jerman katalah. Uh, dengan Belanda. Kata uh -huh. ekonomi-ekonomi hebat. Di mana memang ekonomi di, dia di, dipacu oleh demand and supply. Kan? Betul. Uh, tapi demand and supply ni nak kirakan demand tu mesti oleh manusia. Tak tahu loh, AI boleh ada demand tak AI? Boleh? AI. Uh, okay. Uh, saya tak tahu. Uh, okay. Uh, AI, so, pandangan saya lah. Uh. Mana... Uh, dia tidak boleh mengganti satu batus. Oh. Ha, dia had dia, had limit oh. dia. Eh? Ya, yeah, ini ada had limit dia. Mungkin orang kata satu hari nanti uh, manusia akan duduk rumah yang bekerja semua AI. Ya. Uh, itu supply. Ah, ha, eh, hai, Macam demand, demand tu. Ha, nah, demand Dezaya tu. To, demand siapa? Uh, demand uh, AI ni kepada pengusaha. Okay. Ha, pengusaha okay. yang ada tenaga pekerja. Oh, ah, okay. Ah, ah yang oh. Ah. khususnya ada tenaga pekerja. Okay. Okay. Kalau setakat individu tak ada gunaan pun. Oh. Ah. Dia yang bagi dia hanya urusan apa dia uh, komunikasi, eh, uh, hmm. untuk kesihatan, hmm. apa apa saja yang berkaitan dengan keperluan harian dia lah. Ah. Eh, keperluan. Jadi, dia. Jadi uh, AI ni akan membantu kan manusia, membantu lah. Dia membantu ah. manusia atas platform pengusaha lah. Ah. Ah, Tapi kalau uh, tanpa manusia AI tu dia, dia, dia sendiri saja dia, dia tak berfungsi tak berfungsilah tak, tak, ha, tak dia ha. dia objective to serve public ya ya ha, ataupun user lah okay. tanpa user maka AI tak akan berlaku ha. Okay, baru so, tu saya nak sentuh tentang ekonomi supply and demand ni ha. Ha, sebab apa uh, di negara-negara saya sebut negara maju ni kebanyakannya ialah dia negara-negara maju ni mempunyai satu masalah yang common satu uh, masalahnya dia tidak boleh refurnish balik generasi dia generasi generasi tua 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 macam kita lah. <laughs> so okay, generasi yang muda ni tak mau kahwin <coughs> tak ada anak ada anak. Ya betul. Ha, jadi dia populasi dia decline jatuh. Kan? Jadi hmm. kenapa ekonomi ekonomi negara-negara maju ni yang hebat hebat ni kenapa menindakkan keperluan demand and supply? Hmm. Kan? Itu yang berlaku pada inflasi. Bila inflasi tu uh, men, apa, uh, mencacang itu, naik naik teruk. Jadi manusia pun tak nak kahwin, tak mau ada anak Jadi dengan sendirinya dia jatuhkan demand and supply ha, Jadi benda tu model ekonomi yang ada sekarang ni Model ekonomi demand and supply menidakkan ke asas okay. demand uh, and supply uh, uh, okay. eh. uh, Sekarang ni uh, ada tiga benda lah Pertama dari segi kependudukan hmm. uh, Maksudnya bilangan lah satu hmm. negara tu hmm. uh, Kemajuan dia, uh, AI tu lah, hmm. teknologi dengan inflasi lah. Hmm. Okay. Kalau nak ikutkan, uh, lagi ramai penduduk, lagi tinggilah permintaan kan? Ya, nah, kan? Ha, kan? Lagi ramai penduduk, lagi tinggi lah permintaan dia. Dan permintaan ni, uh, demand ni bergantung pada industri, segmen industri lah. Hmm. Kan? Okay. saya okay. ambil satu contoh. Kata kependudukan dia mer merusut lah. Merusut hmm. maksudnya tidak ada, alah. Operasi decline. Operasi decline lah. Decline okay. lah. Itu okay. satu isu besar. Hmm. dia akan menjejaskan demand. Hmm dan demand tu tidak distributed equally lah. Hmm. Aa, hmm. contohnya, kalau dah ramai sangat orang tua, warga hmm. emas, maka isu kesihatan akan hmm. tertekan. Hmm. Eh? Okay. kita okay. jaga okay. orang tua. <laughs> <laughs> okay. ah, isu uh, dari segi kesihatan lah. Okay. health care kan? Health care macam tu. Dan kedua, isu kewangan. Hmm. Yang nak menampung warga emas ni pula. Hmm. Macam mana. Jadi, kesempatan tak ada lah. Dan bila uh, dari segi uh, untuk bayi-bayi yang baru lahir yang di, hmm. berkurangan lah. Eh, berkurangan dari segi permintaan tadi. Populasi, inflasi ni bila demand tak ada, inflasi tak akan berlaku oh. hmm. lah kan. Pada oh. satu-satunya, contoh kalau dia dah ramai kalau, sama kalau orang tua. Kalau ekonomi uh, negatif, dia, dia panggil disecion <laughs> ha, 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 itu dalam konteks ekonomilah oh. tapi dari segi pendudukan tu oh. dia akan memberi kesan negatif pada oh. semua aspek lah, oh, okay. kalau dia tak seimbang eh hmm. ha, contohnya uh, di Jepun kan hmm. yeah. dia punya teknologi tu tinggi hmm. dia punya warga emas tinggi hmm. dengan uh, yang apa yang gen z dengan apa hmm. ni semua ni yeah. maka dia menjejaskan uh, dari segi pekerjaan Oh, tuan Syukur pergi Jepun baru, -baru ni kan? Ha. Saya so, tengok Haa. ramai yang uh, anak-anak muda sana dia bertenang je tinggi lah. Hmm. Eh, dengan handphone dia, dengan apa ni kan. Haa. Tapi ada yang tak bekerja, ada yang di rumah, oh. bekerja oh. online. Dia oh, dia okay. banyak yang Haa. yang lebih pada entertainment lah. Okay. Entertainment. Jadi segmen tu dah berterabur dah. Hmm. Ha. Dia akan menjajaskan ekonomi lah. Hmm. Okay. Jadi uh, dari segi pengusaha lain lah. Hmm. Bila satu Apa kita panggil Umur tu hmm. uh, Status quo dia hmm. Hmm. Maka indasi yang Yang Dia create liman Untuk segmen tu hmm. ha, Indasi hmm. tu create liman Untuk segmen tu Untuk keterungan hmm. ni lah Untuk penyanggan hmm. Okay balik Jadi uh, kependudukan ni memang penting pada Demand supply certain hmm. okay? uh, segmen hmm. uh, Kalau katakan uh, Inflasi tu juga Terjejas lah Uh, akan meningkat sekiranya keperluan tu lebih kepada yang bawah. Maksudnya Kalau hmm. terlalu ramai lah. Penduduk dia sangat meningkat. Hmm. Hmm. Dan keperluan untuk memenuhi keperluan tadi hmm. supply tak cukup. Ah, hmm. uh, then demand is higher than supply maka inflasi akan berlaku. Hmm. Demand, uh, makanan, kesihatan dan sebagainya. Tak, maksud saya model ekonomi yang kita hadap kita alami sekarang ni ah uh, dia dia berlawan sendiri dengan apa demand yang supply punya ada kontrol kan ada ada kontrol di sini automatik uh. bila melibatkan kepedudukan lah. uh, tapi dah berlaku dekat negara maju ni bila populasi decline uh. so kita pula nak ikut model ekonomi yang sama bahayalah pula bahayalah uh. sebab so, Model tu reality, real. Dia, dia, real, bukan satu simulasi. Dia real. Singapura berlaku, Jepun berlaku, Hongkong Hong Kong berlaku, di China pun berlaku sekarang ni. China pun dah mula berlaku sebab satu keluarga satu anak. Oh, okay, okay. Imagine, dulu satu keluarga, sepuluh anak. Oh, okay, okay. <laughs> ha, kan? Uh, jadi, bila kekurangan, bila generasi tu berkurangan, dia akan menjejaskan ekonomi saya tak langsung dia akan mengganggu sedikit uh, apa kata dia? Uh, Kedian hmm. ataupun ah uh, kata macam itulah. Hmm. Saya boleh tapi hmm. mengganggu lah hmm. Dia mereka pun sama juga. Hmm. Nah, dia nak growth. Hmm. Tapi dia tak ada population yang yang sepatutnya. Eh? Hmm. Okay. Bila dah, dah, dah ramai warga masa lagi masalah lah. Uh. Okay. Jadi apa ni macam uh, ekonomi demand yang supply ni sekali lagi lah artinya equation kita kata kata emas balik lah ha, kan okay. Jadi orang perempuan suka pada emas orang lelaki suka perempuan jadi dia relate uh, pada emas <laughs> <dari mas laughs> <mas laughs> ha, tapi bila populasi tak cukup AI pun tak ada AI tak suka emas lah AI suka emas Ah, uh, ha, AI tak tahu dia, <laughs> dia, dia, dia pilihan ni bergantung pada manusia lah okay, okay, <laughs> tu saya kata AI ni hmm. dia, dia still ada perlu demand supply lah hmm. uh, ha, demand supply tapi biasanya kefahaman saya tentang hmm. AI hmm dia memudahkan urusan emesatif. Okey. Eh? Jadi dia akan menyelesaikan mana-mana bahagian administratif Oh. musuh tersebut oh. yang menggunakan tenaga kerja. Mm -hmm. Ha. Dan skill masih lagi kita masih lagi memerlukan manusia. Lah. Mm hmm. Eh. Ah ha, kata saya tak pastilah mungkin AI ni kalau kita tengok movie memang cantik lah kan. Hmm. Uh, ya, yeah, saya buat operation lah. Ya, yeah, buat cake lah. Ya, yeah, draw lah. Hmm. Tapi dari segi betul -betul yang sentuh manusia tu masih lagi dia perlukan. Human intervention masih, masih lagi, lagi dia perlukan. Masih ha. lah. ha. Saya pun, insya Allah saya pun pernah nampak macam mana uh, programmer buat coding uh, guna AI, dia mudahkan kerja dia cepat lah. Ha, ah ha. ha, cepat lah. Haa, dia membantu. Lepas tu artis pun bila nak buat video pun dia boleh buat dengan cepat. Dengan cepat. Dengan cepat. Dengan cepat. Jadi cepat. tak perlu lagi ha. nak buat mock-up. Dia tak perlu hmm. lagi mock-up yang okay. Elah, macam biasa you kena mo, buat mock-up dulu okay. Dan you immersekan image tu semua tu lah hmm. Jadi apa itu kita nampak ya ini Yalah okay. mungkin akan datang Dia tak boleh 100% lah hmm. Dia hmm. boleh 100% Okay, uh, tak apa. Kita berhenti di sini dulu. Hmm. Uh, kita pun cover banyak-banyak topik. Dari beri inflasi sampai KDNK. Hmm. Uh, cyclic Uh, apa? profit uh, uh, cycle profit kan uh, uh -huh. cycle margin cycle, uh, cycle margin uh, dengan cycle margin lah uh, kita faham kan jadi uh, kita masih lagi dalam uh, Money mechanics dengan logam harga mungkin kita berhenti di episod ni pada uh, pada saat ni jadi uh, sekali lagi saya nak uh, nak katakan sebagaimana percumanya air uh, kita harap uh, dinar dirham ataupun mata wang ni pun boleh jadi percuma juga Hmm. Uh, supaya apa selagi air itu mengalir selagi uh, kewangan itu mengalir dia akan menafatkan kepada semua orang insyaallah terima kasih eh, terima kasih Jazin